Satang goreng telur. Sementara tunggu air dia kering, kita gaul-gaulkan. Dan sementara tu kita tengah buat apa ni? Cuba tepuk. Masak lama sikit. Lepas tu baru kita letak tomato, kentang, susu kokat manis dan nantilah kejap lagi eh. Ikan goreng kembung. Bini saya mengamuk, tak tahu kenapa ni. Tolong selamatkan saya. Dia kena gila masak. Tolong selamatkan isteri saya. Isteri saya, dia tak stop-stop masak daripada semalam. Tolong, dari semalam dia tak stop. Tidur pun tangan dia macam kacau kuali ni.